12:01 tengah malam 31 Agustus 1957. Padang Klub Selangor berhadapan bangunan Sultan Abdul Samad, bendera Union Jack diturunkan dan bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan. Dengan titisan air mata kesyukuran, Tengku bersama-sama Tan Cheng Lok, Viti Sambantan, Sardon Juber dan ribuan rakyat Tanah Melayu menyaksikan Haji Hamzah Alang mengibarkan bendera Persekutuan Tanah Melayu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana anda singgah di channel saya. Setiap tahun pada 31 Ogos, seluruh rakyat Malaysia akan menyambut Hari Kemerdekaan dengan pelbagai cara. Ada yang menyertai perbarisan ataupun menyertai konvoi bermotosikal, konvoi berbasikal dan pelbagai lagi cara mereka menyambut Hari Kemerdekaan. Tetapi semenjak pandemik COVID-19 melanda seluruh dunia, semua aktiviti terhenti. Tetapi Encik Hamzah tetap menjalankan aktiviti menyambut kemerdekaannya. Apa aktivitinya? Jom kita tonton video ini sampai habis. Mana boleh jadi dah 2 tahun tak buat sambutan. Aku nak buat kayak ekspedisi kayak. Jom ikut saya. Cik Hamzah, dalam kolam pun dalam kolam lah. Janji dapat berkayak sambil menyambut Hari Kemerdekaan. Kepada yang sudah subscribe, ribuan terima kasih saya ucapkan. Dan kepada yang masih belum, sila tekan butang subscribe supaya dapat membantu saya mengembangkan channel ini. Sekian, terima kasih.